Sarawak terima agih belanja pemansang penyampau RM5.8 bilion tengah bajet 2024 ke dibantai Dewan Rakyat kena R5. Menteri Besar Datuk Seri Anwar Ibrahim lebuh mantai ke bajet 2024 madah, agih belanjanya nunjuk bisik nambah dibanding RM5.6 bilion ke diterima dalam bajet 2023. Kuih ketegas semangat sebekat Malaysia 1963 MA63, Perintah Besar Mega sudah setuju merik kuasa berjalan ke projek pemansang di baruh RM50 juta bagi agensi teknikal di negeri itu dikenak gerumban projeknya. Sabah dan Sarawak memang diberikan perhatian kerana kita ketinggalan dalam melaksanakan perjanjian Malaysia 1963. Maka tahun depan peruntukan persekutuan untuk pembangunan Sarawak meningkat kepada RM5.8 bilion. Manakala untuk Sabah meningkat kepada RM6.6 bilion. Kerajaan juga telah menurunkan kuasa pelaksanaan projek pembangunan di bawah RM50 juta kepada agensi teknikal. Ia dah kupunyak lebih mantai ke bajet 2024 nyak Dewan Rakyat Kuala Lumpur. Menteri Besar Madah Baru, Perintah Penyelakup Mega sudah nambah ke penyampau pemerik khas interim ungkup Sarawak ngagai RM300 juta dibanding RM16 juta sepeda auto. Ia nyemtak madah ke penuri tungkap baru pemerik khasnya dipejalai dalam tahun 1969 ungkup Sarawak. Kita telah meningkatkan pemberian khas interim untuk Sarawak dan Sabah RM300 juta ketimbang RM16 juta bagi Sarawak yang diputuskan yang tidak dikaji semula sejak 1969. Ini saya tegaskan tadi kepada Ketua untuk menjelaskan supaya tidak ada kekeliruan. Sejak 1969 tidak dikaji semula dan sebab itulah ditingkatkan jadi RM300 juta walaupun di Sabah ada kajian selepas itu. Lebuh mantai ke bajetnya Menteri Besar Madah Kerang Undang-Undang Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia Pindaan 2023 mega udah dikemendar di Dewan Rakyat kena ritikal tu tadi. Ia madahnya ungkup sikuk pengarih Perintah Negeri Sarawak ke dipilih Premier Sarawak engau pengarih Perintah Negeri Sabah ke dipilih Kepala Menteri Sabah Suraris engau asir report Komiti Antara IGC 1963. Perintah Besar Mega ke Menteri Besar Benua Brunei ngamat ke perambuk nyerah ke penyangkai kapal Bintulu engau Operation Service Langit Menua Pesisir RAS ngagai Perintah Sarawak. Bajet 2024-nya, bajet kedua ke dibantai Datuk Seri Anwar, pengudahnya di Menteri Besar kena 24 November 2022.